Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke Perpustakaan Politeknik Port Dickson. Perpustakaan Politeknik Port Dickson ditubuhkan pada tahun 1991. Perpustakaan ini memainkan peranan dalam membantu pelajar, pensyarah dan kakitangan politeknik dalam proses pembelajaran dan pengajaran serta pendidikan sejajar dengan misi, visi dan objektif politeknik. Antara pegang pelanggan untuk kemudahan dan keselesaan pengguna, memberikan perkhidmatan pinjaman, pemulangan dan pembaharuan koleksi tidak melebihi 1 minit, memastikan perolehan koleksi yang berkualiti dan terkini mengikut kadar peruntukan yang diluluskan, memberikan perkhidmatan yang cekap, tepat dan mesra untuk memenuhi kehendak pelanggan, memastikan susun atur kegagapan dan kekemasan koleksi yang sistematik bagi memudahkan dapatan kembali maklumat. Dalam melaksanakan tugas ini, kami bersedia menerima cadangan dan maklum balas serta teguran bagi memastikan kepuasan pelanggan. Secara automatiknya, semua warga Politeknik Port Dickson layak menjadi ahli perpustakaan. Ini termasuklah pelajar, kakitangan akademik dan kakitangan bukan akademik. Untuk menjadi ahli perpustakaan, setiap pelajar haruslah mengisi Google Form yang disediakan. Anda juga boleh mengimbas kod QR ini. Sila isikan maklumat dengan tepat untuk memudahkan proses penyimpanan maklumat dan proses peminjaman bahan perpustakaan seperti buku, majalah dan lain-lain. Waktu perkhidmatan perpustakaan adalah dari pukul 8 pagi hingga 4.30 petang setiap hari, kecuali pada hari Jumaat 8 pagi hingga 12.30 hari dan akan ditutup pada pukul 4.30 petang. Manakala pada minggu-minggu perpustakaan pula, perpustakaan akan dibuka seperti biasa 8 pagi hingga 7 petang dan akan dibuka semula pada pukul 8 malam hingga 10 malam bergantung pada keadaan. Manakala pada cuti semester, kita tetap juga akan buka daripada Isnin iaitu Isnin hingga Khamis 8 hingga 1 petang, untuk 2 petang hingga 4 petang, ketiga hari Jumaat 8 pagi hingga 4.30 petang. Peraturan berpakaian wajib dipatuhi sama ada pelajar lelaki atau pelajar perempuan. Bagi pelajar lelaki, baju mestilah berkola, baju tuck-in dimasukkan ke dalam, berkasut tidak boleh berselipar, berambut pendek dan kemas dan tidak dibenarkan memakai kain pelekat. Manakala bagi perempuan pula, hendaklah berpakaian sopan dan tidak mencolok mata serta berkasut. Kesemua ini adalah terangkum dalam peraturan perpustakaan. Tidak dibenarkan juga memakai jeans, tidak dibenarkan memakai jaket atau uniform bengkel dan seumpamanya, dan tidak dibenarkan memakai topi. Keselamatan. Barang berharga iaitu dompet, telefon bimbit dan sebagainya jangan disimpan di rak simpanan pelajar. Jika berlaku kehilangan dan sebagainya, ianya bukan tanggungjawab perpustakaan. Jangan sesekali mengoyak atau menceraikan isi kandungan buku.
Pelajar dinasihatkan supaya tidak meminjamkan buku yang dipinjam kepada rakan lain. Ini bagi mengelakkan kehilangan buku. Pelajar juga dinasihatkan supaya tidak membawa pulang buku perpustakaan ke kampung semasa bercuti dan cuti semester. Untuk pinjaman pula, pelajar boleh meminjam sebanyak 5 buah buku dalam tempoh 2 minggu. Manakala bagi ahli kelas perpustakaan, mereka boleh meminjam sebanyak 7 buah buku dalam masa 3 minggu. Ini merupakan kemewahan yang kita berikan kepada sesiapa yang berminat menjadi ahli kelab sahabat perpustakaan. Manakala staf akademik dan akademik yang kerja di sini boleh meminjam sebanyak 8 buah buku dalam masa 1 bulan. Denda akan dikenakan kepada sesiapa yang lewat meminjamkan buku, iaitu sebanyak 10 sen sahaja bagi rak terbuka dan shelf. Manakala bagi buku hilang, pengguna dikenaki membayar sebanyak 2 kali ganda harga bahan tersebut bersama RM15 wang proses. Sistem pengkelasan perpustakaan Holiday Foundation menggunakan Library of Congress atau LCC. Apabila anda berada di perpustakaan, anda akan mendapati rak-rak buku ditandakan dengan huruf A hingga huruf Z. Bermaksud, setiap kategori bahan-bahan atau sajak-sajak ini telah ditempatkan di tempat masing-masing. Anda boleh membuat pencarian terus menggunakan sama ada komputer yang disediakan di perpustakaan atau menggunakan telefon bimbit anda. Antara koleksi yang kami sediakan termasuklah koleksi pinjaman terbuka, koleksi rujukan, koleksi akhbar, koleksi majalah. Perpustakaan juga menyediakan koleksi soalan peperiksaan. Yang ini kami letakkan di bilik sumber yang boleh hanya dirujuk tapi tidak boleh dipinjam. Dan juga koleksi pinjaman kelompok. Bahan-bahan ini kami dapati daripada Perpustakaan Negara Malaysia. Kami beri peluang buku-buku terkini daripada luar untuk dipinjam pula oleh warga Politeknik Polisen. Koleksi soalan peperiksaan dan koleksi pinjaman kelompok, iaitu buku-buku daripada Perpustakaan Negara Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Apabila anda ingin mencari buku di perpustakaan, anda memerlukan satu sistem yang memudahkan pencarian anda. Sistem ini mempercepatkan dan memudahkan pencarian terus kepada buku yang anda ingini. Oleh demikian, Perpustakaan Politeknik Polisen telah menyediakan sistem OPEC, iaitu Online Public Access Catalog ataupun OPEC, yang memudahkan anda untuk mencari buku. Anda boleh menggunakan sama ada peranti anda, sediakan telefon bimbit ataupun komputer yang telah kami sediakan. Untuk memulakan pencarian, anda boleh gunakan sama ada Google atau terus mengimbas QR code telah kami sediakan. Sekiranya anda melayari laman web Politeknik Polisen, anda boleh terus ke pautan web OPEC dan klik pada sistem pencarian katalog berkomputer. Dengan cari yang lebih mudah, anda boleh terus menggunakan Google dan type saja perkataan Web OPEC Polipedi. Setelah itu, paparan ini akan dipaparkan untuk medan carian anda. Baiklah, untuk pencarian yang paling mudah, gunakan keyword, gunakan title dan masukkan perkataan yang anda ingini. Contoh yang kami sediakan di sini, prinsip perakaunan, dan klik search. Setelah paparan anda menyenaraikan keputusan carian, cuma klik pada tajuk bahan yang anda mahu, iaitu tajuk yang berwarna biru. Bahan carian akan memaparkan maklumat lengkap mengenai buku ini, termasuklah nombor ISBN, pengarang, tajuk penuh dan juga kod institusi.
Mudah bukan? Semudah mencari bahan di Google. Selamat mencuba. Baiklah, kini saya akan bawa anda pula melihat portal Pusakaan Politeknik Port Research. Portal ini diwujudkan bagi memudahkan pengguna mendapatkan maklumat mengenai apa-apa sahaja yang berada di dalam perpustakaan dan apa sahaja yang kami lakukan demi memastikan pengguna mendapat maklumat yang cepat, tepat dan pantas. Baiklah, kalau anda lihat di sini, ini merupakan alamat portal kami. Kami menggunakan Google Site. Boleh ambil ya, dia punya alamat sites.google.com/view/polypd-library. Itu saja. Okay, kalau pergi dekat Google Site tu, /polypd/library. Okay, ini kami bangunkan sendiri. Okay, di muka hadapan ini kami paparkan maklumat nasibah ringkas. Okay, cuma ada di sini iklan-iklan dan juga carian pantas. Kiranya nak ingin mohon nombor ISBN, borang-borang yang kami sediakan, mata perkhidmatan, buku terbitan Politeknik Port Research, solat perasaan, web opek dan bahan-bahan daripada jabatan-jabatan. Kalau anda lihat banner di atas ni, inilah kunci segala maklumat yang kami sediakan. Dalam mengenai pusakaan ni, kami sediakan pengenalan organisasi kami, cita-cita organisasi, waktu perkhidmatan, betul lokasi, borang-borang, peraturan-peraturan yang kami tetapkan, pola lantai dan kualiti. Okay. Kalau kita lihat di sini, waktu perkhidmatan. Anda boleh lihat sewaktu semester pengajian, minggu peperiksaan dan juga sisi semester. Okay. Borang-borang yang kami sediakan sekiranya anda ada urusan dengan perpustakaan, borang keahlian perpustakaan, borang pinjaman antara perpustakaan, borang permohonan bahan perpustakaan, borang tempahan bilik-bilik dan borang pinjaman alat. Seterusnya, kita lihat pada koleksi. Koleksi di sini maksud koleksi yang kami sediakan mengikut silibus jabatan. Jika anda lihat di sini, semua jabatan utama ada di sini kami sediakan. Sebagai contoh, kita lihat pada jabatan perdagangan, kami sudah sediakan buku-buku silibus. Maksudnya buku-buku ini kami ambil daripada silibus, kami keluarkan maklumatnya dan kami buat semakan ke atas buku-buku pusakaan. Sebagai contoh, kita lihat buku DPR. Okay. Kalau kita lihat di sini, untuk semester 1, inilah subjeknya. Semester 2, 3, 4, 5 dan elektif lah. Contoh di sini, semester 1, DPA 10183 Business Accounting. Okay. Contohnya di sini, buku-buku yang kami dah paparkan ni, sekiranya ada, kami letakkan di situ nombor perolehan, nombor pengkelasan, kuantiti, tahun terbit dan juga nombor ISBN. Sekiranya tiada, kami linkkan dengan e-book. Okay. Kalau anda klik pada tulisan warna biru ni, anda boleh lihat secara terus buku online ataupun e-book. Okay. Dalam koleksi ini juga, kami sediakan e-journal. Sekiranya ada, daripada syarah-syarah, kami akan linkkan saja untuk rujukan pelajar. E-books, kami dapat daripada email dan juga langganan-langganan daripada syarah-syarah. Artikel-artikel, kami perolehi daripada email dan juga carian kami melalui pembacaan. Yang ini sebenarnya dibantu oleh syarah pakar maklumat kita, Puan Munirah. Okay. Seterusnya, kita lihat pada perkhidmatan fasiliti. Di sini ada disediakan sirkulasi, pinjaman anda perpustakaan dan juga ISBN. Sekiranya anda lihat di sini, ini bermaksud pinjaman atau pemulangan, kelayakan, peraturan, denda, semua kami nyatakan di sini. Seterusnya, nombor ISBN.
Ini sekiranya anda ingin menerbitkan buku, kami akan paparkan di sini info. Okay. Apa itu ISBN? Panduan permohonan. Apa yang perlu ada untuk permohonan nak buat ISBN? Dan seterusnya, anda boleh terus mengisi borang Google Form untuk memohon nombor ISBN. Kebanyakan permohonan ISBN ini dipohon oleh pensyarah untuk menulis buku. Seterusnya, bahan digital. Inilah merupakan lubuk utama ataupun punca utama kami membuat portal ini. Di sini, kami ada buku terbitan Klinik Polisen, buku program, buletin PBD, kertas akhbar, laporan tahunan, soalan peperiksaan, e-journal dan buku standard communication. Kesemuanya ini telah didigitalkan atau didigitasikan supaya memudahkan pembacaan dan rujukan anda semua. Sebagai contoh, kita lihat pada buku terbitan PBD. Ya. Kesemua tahun-tahun ini dinyatakan ada maklumatnya, ada buku-bukunya. Okey. Kalau anda lihat di sini pada tahun 2020, iaitu tahun lepas, sebanyak 55 buah buku telah diterbitkan dan ini merupakan antara jumlah terbanyak, bilangan terbanyak yang pernah diterbitkan oleh Polytechnic Foundation. Pusakaan sebagai penyelaras dan pemudah cara kepada syarah untuk menerima buku dan juga untuk mendapatkan nombor ISBN atau ISBN. Cara menggunakan bahan digital ini, sekiranya anda lihat teks penuh, hanya klik saja pada gambar yang tertera dan anda akan boleh melihat buku ini secara realitinya. Tapi dalam bentuk e-book. Okey. Seterusnya, bahan-bahan ini pun kami paparkan juga di sini. Contoh, Buletin Polytechnic Foundation seawal tahun 2006. Kami digitalkan dan kami paparkan di sini untuk simpanan rujukan generasi akan datang. Okay. Selain itu juga, kertas akhbar daripada akhbar-akhbar utama harian. Sekiranya berkaitan dengan berita mengenai Polytechnic Foundation atau berkenaan dengan Politeknik Malaysia ataupun berkenaan dengan TVET, kami buat kertas akhbar untuk memudahkan rujukan pelajar-pelajar. Sebagai contoh di sini, Sinar. Seawal tahun 2011, kami dah buat kertas akhbar ini. Untuk melihat teks penuh, boleh klik pada image dan anda boleh melihat teks secara teks penuh. Selain itu juga, kami letakkan juga di sini laporan tahunan dan juga soalan peperiksaan. Dan yang terakhir sekali, literasi maklumat. Ini merupakan panduan kepada pelajar-pelajar, khususnya pelajar baru, bagaimana untuk mencari maklumat, bagaimana untuk mengakses maklumat dengan betul. Ini merupakan modul yang kami ajar, WOPEC, iaitu mencari buku secara sistematik berdasarkan kepada sistem elektronik yang kami sediakan. New Pustaka, pencarian bahan elektronik yang disediakan oleh Pusaka Negara Malaysia dan cara membuat rujukan melalui APA Selection Style. Ini pun kami sediakan demi untuk memandu ataupun mengajar pelajar membuat rujukan dengan cara yang betul. Baiklah, setakat itu saja. Sekian, terima kasih.
pada pengguna baru, anda hendaklah klik pada butang register yang berada di sebelah kanan portal ini. Portal YouPustaka adalah salah satu perkhidmatan yang disediakan oleh Perpustakaan Negara Malaysia. Selain pinjaman buku dari lokasi anda, perkhidmatan ini juga memberi kemudahan kepada pengguna untuk mendapatkan bahan bacaan melalui komputer atau peranti elektronik anda. Melalui platform digital ini, pengguna boleh membaca buku, majalah kegemaran secara online tanpa perlu datang ke perpustakaan. Hanya perlu mendaftar sebagai ahli dan baca. Kepada warga negara Malaysia, sila klik pada pemegang MyCard. Seterusnya, klik pada daftar sekarang untuk memulakan pengisian borang pendaftaran ahli baru. Setelah anda habis mengisi pendaftaran keahlian pustaka, sila semak email anda untuk mengaktifkan akaun keahlian. Setelah anda membuka email anda, klik pada pendaftaran untuk mengaktifkan akaun anda. Setelah berjaya menjadi ahli YouPustaka, kini anda boleh membaca buku dan membaca majalah. Oleh itu, masukkan user ID dan kata laluan anda. Melalui online database, terdapat berbagai kategori yang telah disediakan untuk anda mengakses bahan. Ini termasuklah e-news, e-books, e-learning, e-magazine, e-journal, audiobook, e-newspaper, e-reference, akta dan peraturan. Sebagai contoh, melalui pekalan data overdrive, ianya menawarkan pelbagai pilihan e-book yang membolehkan anda membaca buku secara digital. Melalui laman ini, anda boleh meminjam buku secara online dan memulangkannya secara online. Jadi anda tidak perlu risau untuk memulangkan buku ini pada tarikhnya, kerana pada tarikh tamat peminjaman, ia akan secara automatik memulangkan buku tersebut. Untuk maklumat lanjut mengenai cara-cara mengakses bahan secara elektronik, peminjaman atau lain-lain, anda juga boleh datang ke perpustakaan atau terus berhubung dengan pegawai perkhidmatan kami. Sekian, terima kasih. Sekarang anda telah memasuki area Perpustakaan Politeknik Polisen. Di sini ada laluan masuk sahaja. Anda perlu daftar masuk untuk memasuki premis ini. Buku daftar masuk disediakan dan sanitize juga disediakan. Jarak adalah 1 meter di setiap pelajar. Anda perlu meletakkan beg bahagian untuk bahagian perempuan dan ruangan beg untuk pelajar lelaki. Terdapat juga locker yang disediakan. Okey, sekarang saya tunjukkan anda ke kaunter perpustakaan. Kami menyediakan ruangan penjarakan sosial, iaitu 1 meter setiap pelajar. Pelajar perlu mendaftar melalui kod QR code yang telah kami sediakan. Datang ke ruangan menu VIP. Di sini kami menyediakan satu ruangan untuk VIP dan juga tetamu-tetamu dari luar. Kami menyediakan penjarakan SOP untuk setiap pokok air. Pameran. Kami menyediakan setiap bulan pameran atau secara berkala. Bagi bulan 1, kami menyediakan pameran raja kita.
Kami menyediakan pertandingan dan kuis untuk setiap pameran. Ada yang menarik menanti anda? Okay, Assalamualaikum. Saya Puan Syuhada. Okay, saya staf di Perpustakaan Politeknik Polisen. Okay, saya akan membawa anda melihat sendiri. Okay, di mana di perpustakaan ini kita ada beberapa bilik, iaitu bilik seminar, bilik bincang 1, 2 dan 3. Okay, mari saya tunjuk bilik seminar. Okay, ini bilik seminar di Perpustakaan Politeknik Polisen yang menempatkan lebih kapasiti yang lebih besar lah. Biasanya kalau kita ada event ataupun kita ada taklimat, ceramah, kita akan buat di sini lah. Biasanya mesyuarat akan booking bilik ini untuk membuat sesi ceramah ataupun taklimat. Okay? Sekarang saya akan tunjukkan kepada anda semua, iaitu ruang bincang 3. Okay, ruang bincang 3 ni ruang dia agak kecil sikit lah berbanding dengan bilik seminar sebentar tadi. Okay, bilik ini perlu buat student perlu membuat booking terlebih dahulu untuk menggunakan bilik ini dan kemudahan-kemudahan yang ada, sebab ini biasanya terhad untuk penggunaannya, jadi perlu booking terlebih dahulu lah. Okay, ini ruang bincang 3, jadi kita akan ke ruang bincang 2. Okay, ini adalah ruang bincang 2, iaitu ruang yang lebih besar sedikit berbanding dengan ruang bincang 3 yang tadi. Okay, kalau anda semua lihat, bilik ini adalah lebih besar sikit lah berbanding bilik yang bilik bincang tadi. Dan ini pun sama, perlu booking dulu sebelum menggunakan kemudahan dan peralatan yang ada. Okay? Ini bilik yang sesuai untuk perbincangan dalam kapasiti atau jumlah yang lebih besar lah dalam pengguna perpustakaan. Kali adalah ruang bincang 1. Seperti mana yang anda lihat sebentar tadi, bilik seminar, ruang bincang 2, ruang bincang 3. Dan sekarang adalah ruang bincang 1. Okay, ruang ini pun kecil juga kalau dibandingkan dengan ruang bincang yang sebelum ini. Okay, bilik ini pun sama, anda perlu booking untuk menggunakan peralatan dan kemudahan yang ada. Okay? Bilik ini sesuai untuk kapasiti atau jumlah yang kecil berbanding dengan yang sebelumnya. Okey, akhir sekali saya akan tunjukkan kepada anda semua, iaitu bilik pegawai pustakawan. Okey, ini bilik pegawai pustakawan lah. Okey, di mana sekiranya anda memerlukan khidmat atau pertolongan ataupun apa-apa bantuan mengenai perpustakaan, khidmat ataupun fasiliti di sini, anda boleh berjumpa dengan pustakawan yang ada dalam bilik ni lah. Okey, nama pustakawan kita Encik Mawan Hakim. Okey, tadi saya telah membawa anda melihat bilik-bilik yang ada di perpustakaan, iaitu bilik bintang 1, 2, 3 dan bilik seminar serta bilik pustakawan lah. Okey, sekarang saya akan membawa anda melihat apa yang kemudahan yang ada di perpustakaan kita, iaitu kemudahan untuk perbincangan, ruang untuk berbincang di bawah dan juga menggunakan kemudahan meja dan kerusi yang kita ada lah. Okay, kat sini kita ada beberapa meja bulat yang besar untuk group discussion. Okay, memandangkan sekarang kita dalam pandemik COVID-19, jadi satu meja terhad untuk empat orang sahaja. Satu meja dalam satu masa. Okay, sekarang kita lihat pula apa yang ada dekat bawah, iaitu meja untuk para pengguna yang ingin duduk di bawah dengan selesa lah. Maksudnya kita ada carpet, kita ada meja yang selesa untuk pengguna buat nak kaji atau pembelajaran. Okay, sekarang meja-meja dan kerusi yang kita ada boleh diguna pakai untuk membuat study ataupun membuat apa-apa aktiviti berkenaan dengan pembelajaran anda lah di perpustakaan. Okay. Okay, seperti yang anda lihat, selain pada buku yang ada di perpustakaan, okay, perpustakaan Politeknik Polisen juga menyediakan kemudahan iaitu surat khabar untuk para pengguna yang inginkan bacaan-bacaan yang ringan dan ingin mengetahui isu-isu semasa berkaitan dengan apa yang terjadi di Malaysia dan negara. Okay? Jika anda lihat di sini, kita ada beberapa jenis beberapa jenis akhbar yang boleh dibaca, iaitu dalam bahasa Inggeris, bahasa Melayu dan bahasa Cina dan Tamil. Okey. Okey, sekiranya anda inginkan kawasan yang sesuai untuk anda membaca surat khabar, anda boleh pergi sini. Okey,
ini ruangan yang dikhaskan untuk mungkin pengguna membaca buat cover ataupun untuk duduk selain pada berada di meja-meja yang kita sediakan lah.